Nah, itu yang jawab. Yang begini bertinai. Itu khas daripada Bikil Sepan selama ya. Warisan kita orang saya. Ya, betul-betul ya. Kalau ini dan mengerti adalah baik kepada Sultan Fitmi daripada Fatul
jangan lupa pada tradisi-tradisi kita, minat tradisi kita, jangan dilupa pada apa yang muda-muda tu, janganlah tinggal benda macam ni. Inilah sejarah kita, nikah kahwin. Kalau bolehlah janganlah macam apa diikutkan apa dunia mahu. Walaupun dunia maju, negara maju, adat resam dan juga adat-adat tradisi lagu-lagu untuk sambut pengantin ataupun lakukan apa lakukan berinai ninah, lagu ninah jangan tinggal. Kalau hantui besok boleh-boleh bau, aminlah contohlah hantui yang ada ni, janganlah tinggal. Sekian, terima kasih. Wah, ayah tu musik lah. Tapi sial yang terdapat pada bintang Sepang Selangor yang diberi nama ya perbulan Tamul Bahaya, yang di malam lama ini kan. Wah, hebat ya.